Saya rasa sejarah akan berulang di mana Barisan Nasional akan merampas balik Don Negeri. Sebagaimana Don Galas dulu, kita merampas Don Galas daripada PAS. Hari ini, di Negeri ini pun saya rasa sejarah akan berulang. Kita akan rampas balik Don Negeri. Dan kita harap rakyat Negeri membuat pilihannya tepat. Dan kita harap dia, mereka semua ni, majoritinya memilih saudara Awi sebagai kata wakil rakyat mereka pada 17 hari bulan nanti. Mengapa kita nak pilih saudara Awi? Saudara Awi, kalau kira dari segi kata kita malaslah nak kata memburukkan calon sebelah lawan, tetapi kalau kita tengok dari segi apa pun, memang Awi lebih daripada calon mereka. Pertama, dari segi pendidikan Awi lebih, dari segi gerak kerja Awi ni telah berkhidmat. Walaupun dia tidak jadi wakil rakyat, dia telah pun turun ke kawasan Negeri ini. Beliau telah kenal seluruh masyarakat Negeri, termasuk masyarakat asli di pos GOP sana sudah kenal saudara Awi. Sama saya selama 13 tahun semasa saya di Galas dan juga di Negeri. Saya 13 tahun berkhidmat. Jadi bukan sahaja di Galas tapi di Negeri ini, dia telah kata mengenali semua, boleh katakan semua penduduk, boleh katakan semua kampung, semua ceruk rantau di Negeri ini dia telah mengenali. Jadi dia sudah tahu seluk-beluk keperluan masyarakat asli di seluruh pelosok, bukan sahaja dalam Don Negeri tetapi juga dalam Don Galas, di mana beliau memang sudah tahu apa budaya masyarakat asli, dan memang dia boleh menjadi wakil rakyat, bukan sahaja yang mewakili masyarakat Melayu tapi juga masyarakat asli, kerana dia telah menyelami kehidupan orang asli, dia tahu masalah orang asli, dan semuanya pendek kata dalam pengetahuan beliau. Dan jika dia jadi wakil rakyat, saya rasa masalah orang asli pun dia boleh selesaikan.